that feeling. Very simple. What will you be teaching later? Bahasa Melayu. Bahasa Melayu kan? Bahasa Melayu. Okey. Jadi kalau dalam kelas Bahasa Melayu, kemungkinan besar lah, rasa kemungkinan yang amat besar, murid-murid takkan bertanya, cikgu-cikgu, ya, bagaimana nak membuktikan teori Pythagoras? Bukan apakah teori Pythagoras? How to prove the Pythagoras theorem? Very high, you know? Yeah. I'm very sure you will not be asked this question. Sebabnya kelas bahasa Melayu kan? Jadi takkanlah tanya matematik pula. Murid pun tahu nak matematik, tunggulah cikgu. Matematik kan? So you'll be asked about questions related to Bahasa Melayu. And because of that, because you are the Bahasa Melayu teacher, you should be able to answer 99% of the questions. 9 out of 10? 99 out of 100 questions, you should be able to answer. But if out of topic, just in case out of topic. Maaf lah, saya cikgu Bahasa Melayu, bukan cikgu matematik. Tunggu cikgu Haji pun datang, ya. Dia boleh menjawab dia nanti. Faham tak? It's okay to tell them that, because you are matematik here. You are a BM teacher. Faham tak? You are not a math teacher. Yes?